menjual dada. Asalnya daripada Macau scam. So itulah currently tujuan pekerjaan tu. So I think mungkin saya pernah tunjukkan gambar raja ini. Tapi apa yang sebenarnya gambar raja ini adalah memang di dunia ini inilah definition untuk money laundering. So money laundering kita semua tahu cuci duit, betul? Black money to become into white money. Yang betul. Okay? So kalau tengok dekat tengah-tengah diagram tu ada satu mesin basuh kan. So it's a washing machine. Because you put the black money in, dia cuci, dia bagikan keluarkan duit yang they call it the white money. So apa sebenarnya cuci duit ni? Okay. So kenapa kita panggil dia money laundering? Okay, ini sebenarnya kalau kita tengok history ya, Al Capone adalah the father of money laundering, kita panggil dia. So dia adalah seorang penjual dada. Okay, dia memang kerja dia dari Latin America dan dia memang mengedar dada, menjual dada. So dia dapat banyak duit daripada dada, tetapi di negara mereka adalah salah, bukan di negara sana juga. I think negara kita dan memang almost all the countries in the world lah. So dada adalah satu unless licensed, kegiatan dada adalah it's called unlawful lah, kegiatan haram. So mereka apa dia buat, dia ada banyak duit tapi dia tak nak bayar tax. So tapi dia nak duit tu masuk balik kepada dia sebagai kegiatan duit yang as tu dari kegiatan yang memang betul. Okay? Ataupun lawful activity. So apa dia pergi buat? Dia pergi buka banyak kedai dobi. Okay, dia pergi buka kedai laundry dan dia sendiri buat satu buku rekod as though orang-orang hantar baju untuk dicuci. So duit-duit daripada dada tu dia sebenarnya salurkan kepada kedai dobi ni sebagai bayaran yang dibuat daripada pengguna lah, okay, ataupun customer. So sekarang duit tu sudah jadi duit yang halal, berarti boleh digunakan. It's called white money. So beginilah caranya the black money akan convert kepada white money. So itu memang Al Capone punya cara. So satu reason kenapa dia dipanggil money laundering sebab dia pergi buka banyak kedai dobi, laundry shop. That's why we call it money laundering. So tetapi hari ini kita bukan lagi gunakan kaedah begitu, tapi masih lagi ada ya. Ada juga mereka yang buka kedai cuci kereta, kedai-kedai yang boleh membawa menjana cash, okay, di mana orang akan bayar cash. Dan apa cara kriminal buat ya, bukan semua kedai cuci kereta adalah unlawful, don't mistaken. So mereka akan nyatakan hanya 2 kereta datang pada hari itu, tetapi mereka akan nyatakan 100 kereta ada datang. So wang dari kegiatan haram they will pump in. Okay, they will pump in and they will show a bigger records. So inilah sebenarnya cara di mana currently duit-duit yang dijana daripada kegiatan yang haram ni convert, okay, they convert to or the illegal money transform to the legal money, they call it. Okay, so ini sebenarnya basis untuk money laundering. So kalau my dear friends, if you can see the process, berarti ada kegiatan illegal activities. Okay, so kita akan tengok beberapa illegal activities. Lepas tu mesti ada satu cleaning process. Okay, satu cleaning process dan kemudian selepas cleaning process tu barulah illegal money jadi legal money. So di manakah money mule? Okay, yang saya di manakah pekerjaan di mana kriminal akan cuba perdayakan this students ya untuk ambil kerja-kerja tersebut dan kemudian membuat cleaning process. Kita akan melihat in a short while. Okay, so kalau kita pergi ke beberapa crimes ya, beberapa kegiatan haram yang boleh menjana duit dan duit-duit itu sebenarnya adalah tidak diiktiraf. Berarti dia sebab sumbernya adalah dari kegiatan haram. So
kalau tengok apakah itu fraud, apakah itu cybercrime dan kenapa cybercrime boleh happen. Sebenarnya in short to say ya, orang membuat kegiatan haram ni sebab dia nak dapat duit. Sebenarnya duit adalah main reason. Okay, the money is the common denominator in crime. Sebenarnya mereka memang nak dapatkan duit. Lepas tu mereka dapatkan duit tu sebab mereka tidak mahu go through pekerjaan yang boleh menyatakan di mana mereka kena bayar tax, mereka kena bayar beberapa payments yang mereka kena buat, dan juga memang kerja-kerja begini lumayan. Okay, amount yang selalunya mereka dapat dari kegiatan itu memang lumayan. Saya dah pernah dengar satu perbualan scammer ya, di mana ini kita kadang-kadang kita sendiri akan bila kita panggil dapat panggilan daripada scammer, kadang-kadang kita akan sendiri bercakap dengan mereka. Kita nak tahu macam mana mereka earn. So satu scammer bagi tahu ya, dalam satu hari, berarti hari Sabtu sahaja, dia akan buat banyak panggilan. Dalam satu hari dia boleh dapat 200 sampai 300 ribu. Bukan 200 ringgit dia. Dia akan dapat almost 300,000 income. Setiap hari Sabtu dia buat call, dia dapat wang yang begitu banyak. So kegiatan haram ni selalunya dia akan menjana wang yang begitu banyak. Dan apa yang dia perlu invest, apa modal yang dia perlu keluarkan tu adalah sangat senang saja. Dia hanya perlukan dia punya mobile phone ataupun dia perlukan dia punya laptop. Okay, dengan internet connection itu saja. So dan dia boleh panggil orang buat scamming, buat fraudulent activity, buat phishing. Okay, beberapa common things. So let me just share with you. Saya akan tunjukkan beberapa jenis fraud. This is very interesting. So sekarang tadi kita tengok kita buat kegiatan haram dan dia akan menjana illegal funds. Lepas tu kita ada cleaning process. Alright. So sekarang kita akan tengok apakah jenis-jenis kegiatan yang boleh menjana illegal funds tu. So if you look at it, kadang-kadang kita dalam dekat internet ya, kita ada banyak purchases. Okay, so kita ada very good e-commerce, tetapi ada juga website, sebenarnya fake website, dia akan letak beli barang ni. Padahal barang tu harganya memang mahal, original to buy. Tapi harga yang mereka akan letak adalah begitu murah. Kadang-kadang ada satu kes berlaku speedboat ya, harganya adalah $100. Mana ada dalam dunia ni speedboat harganya $100. So bila katakan more than almost 100 or 500 people go and apply, duitnya senang saja orang ni dapat. Alright, sebab semua orang nak 100 dalam lingkungan 100 USD. So kadang-kadang inilah caranya kriminal akan cuba perdayakan orang dan untuk dapatkan easy money for them. So end of the day, orang yang purchase tu memang dia sudah ditipu lah. Dia takkan dapat dia punya barang yang telah dia order. So bila kita buat purchase online inilah yang kita kena careful sama ada website tu legal ataupun illegal. So sedemikian kita ada banyak lagi isu di mana kita akan kadang-kadang ada call dari DHL, call dari Pos Malaysia menyatakan ada parcel yang stuck dekat custom lah, ada parcel yang stuck dekat office mereka lah, tetapi kos pengantaran sudah melebihi ya. So dan terpaksa kita sebagai penerima kita terpaksa bayar kos tersebut. So ini scam ni memang semakin meningkat ya menurut statistics, di mana padahal dia akan pada mulanya dia akan mula dengan RM200, lepas tu dia akan katakan RM100, RM200. Kadang ada orang ya telah kehilangan lebih kurang RM25,000 dengan 100, 200, 100, 200. Dia continue sahaja minta sampailah orang tu baru dia realize, ini parcel ni betul ke tak betul? Lepas tu orang tu sudah stop calling. So yeah, I think my dear friends, you also might have gone through similar issues like this.
ada orang akan panggilkan kita, katakan ada parcel. My dear friends, katakan orang nak hantar parcel kepada kita. Selalunya kita akan terima any kind of notification. You have I'm sending you a parcel. So kita tahu siapakah yang hantar benda tersebut. So kiranya adalah parcel yang sangkut ataupun apa, kita perlu tanya, who is this person? Okay, who actually send this parcel? Bila kita mula tanyakan benda-benda ni kan, barulah mereka takkan call kita dah. Right? So ini adalah issues. These are the issues whereby all these are the illegal activities. They are producing a lot of money. So kalau tengok yang dekat bawah ni adalah relationship. This is a love scam. Okay, I think saya tak mahu cerita love scam. Love scam ni is one of the top crime di mana duit yang dijana adalah begitu banyak. Okay, di mana orang bagi duit, dia akan establish satu relationship, lepas tu dia akan bagi tahu satu cerita yang sedih, dia dah kehilangan kerja lah, kehilangan kontrak lah, dia perlukan bantuan ni bantuan tu, dan it can be both ways. So kadang-kadang mostly ladies yang akan terpedaya, tapi ada juga banyak cerita di mana ada case di mana even guys also terpedaya. So these are the situations whereby mereka kehilangan duit, dan duit ni the criminal just gets easily. Lepas tu tiba-tiba one day dia akan tutupkan dia punya Facebook, apa-apa connection dia akan cut off. Right? Ada banyak live cases dekat YouTube, kalau boleh tengok, very very interesting cases how people lost money in love scam. So similarly, kita akan dapat tahu, tahniah, anda telah dipilih sebagai pemenang lah untuk dan digunakan company-company yang begitu real companies. Dia akan guna Shell Malaysia, dia akan guna Maxis, dia akan kata Petronas. So dia akan gunakan nama company yang benar, tetapi sebenarnya it is not real. Okay, sekiranya kita dapat lottery atau apa-apa, it's either, not lottery lah, katakan kita dapat win a particular contest, either kita apply, kita tahu kita apply, dan kita akan diberitahu oleh saluran yang berlain, ada orang akan call kita, dan kita selalunya kalau dapat dapat SMS ataupun message yang sedemikian, kita kena call balik the actual Shell hotline dan tanya mereka betul ke tak betul. Kalau kita tak pernah apply untuk apa-apa kontes, okay, dari mana tiba-tiba kita boleh menang? Okay, kadang-kadang orang tak terfikirlah, dia terus ingat, kita sudah dapat. So begini adalah case charity untuk advance money to pay for job overseas. Saya pernah datang ke Alustar, okay, untuk investigate satu case mengenai immigration scam, di mana satu sindiket dia, sebenarnya sindiket tu ada dekat Indonesia, ada dekat Malaysia. So mereka ambil duit daripada dari orang-orang dekat Indonesia, menyatakan itu adalah untuk proses visa untuk pasport pergi kerja dekat Malaysia. So duit tu mereka suruh orang-orang ni hantar kepada beberapa individu, dan individu tu pula akan pergi just withdraw duit dan bagi kepada sindiket di sini. Okay, dan orang yang keluarkan duit tu diberikan commission lah, they call it. Okay, so sekarang ini telah berlaku untuk berapa lama, dan mereka yang telah hantarkan duit tu mula pergi buat police report. So polis Indonesia kerjasama dengan polis Malaysia managed to tangkap that individual di Alustar. Dan memang case tu memang satu case yang very interesting case lah. I think it was not really publicly said, tapi saya juga directly involved untuk identify macam mana dia buat benda tu. So dia memang pandai, dia akan pergi ke beberapa tempat dalam satu hari untuk ambilkan duit tu, dan duit tu kemudian dia akan bagikan kepada ketua sindiket. So ini adalah cleaning process, di mana kalau tengok di mana
kita ada kegiatan haram di mana orang akan hantarkan duit tu kepada seseorang dan individu yang pergi collect duit tu collect duit on behalf dan bagi balik kepada sindiket dekat sini kan, itu adalah kita panggil mereka sebagai money mules. So sekarang kita tahu all the scamming activities, fraud activities yang boleh menjana illegal funds. Lepas tu illegal funds tu dia kena sebenarnya masukkan semua duit tu dalam satu cleaning process. So cleaning process ni adalah kalau mereka kena jadi pandai. Kalau mereka tak pandai, siapa yang pandai kriminal tu kalau dia tak pandai, bank negara, polis, custom boleh tahu ini semua adalah kegiatan haram. Ya, pernah dengar tak orang seluduk cigarette, orang seluduk benda-benda yang tak ada dalam without invoice ataupun tak pernah tak ada dalam actual jual beli. So what will happen bila mereka, to avoid them daripada ditangkap, so bila mereka sudah ada wang yang telah diperoleh daripada kegiatan haram ni, mereka akan cari mereka akan cari beberapa individu yang dilabel sebagai money mule untuk melakukan cleaning process. So salah satu cleaning process yang tadi bagi tahu, individu itu akan pergi keluarkan duit. Kerja dia akan terima duit bagi kepada sindiket. Dan setiap RM100 dia akan dapat RM20. Senang tak? So satu hari kan dia keluarkan lebih kurang RM15,000. Kalau setiap RM100 dia dapat RM20, imagine RM15,000 berapa dia akan dapat satu hari. Itu memang senang kan? Memang easy money dalam satu hari. So disebabkan oleh wang tu kebanyakan orang akan kata wah kerja ni memang senang. So cara sindiket-sindiket ni ataupun kriminal ni akan cuba tarik perhatian students adalah melalui using the method of offering a job. Okay, so mereka akan bagi tahu student kerja you adalah buat marketing. Okay, kerja awak adalah untuk collect duit daripada kita punya customers dan hantar kepada beberapa syarikat untuk yang buat yang bekalkan beberapa barang kepada company kita. Tetapi inilah keyword dia yang dua benda kita kena tahu. Satu, dalam pekerjaan mereka offer kepada kita, mereka akan kata tapi disebabkan oleh beberapa reason, beberapa sebab tolong gunakan personal account number. Okay, saya nak you punya account number, boleh tak you pergi buka beberapa account dekat beberapa bank. Okay, kalau begitu more account you buka, more commission yang you akan dapat. Alright, so katakan 5 account number dapat buka dekat beberapa bank, apa dia akan buat? Okay, sekarang so kita punya customer akan masukkan duit, you ambil duit ni, you bayar kepada pembekal, dia akan bagi satu list pembekal. Sebenarnya customer yang dinyatakan adalah orang-orang yang ditipu. Okay, the victims of cybercrime, berarti orang yang dia panggil sebagai dia pretend sebagai dari mahkamah lah, dari polis lah, dari custom lah, dari DHL lah, dari pos laju. Inilah sebenarnya individu-individu yang ditipu dan selalunya dia akan bagikan satu account number. Okay, kalau you nak saya selesaikan you punya problem, you masukkan duit ni dalam account. Itu sebenarnya adalah account number student ni. Alright? So bila student terima duit ni, dia bagi dia, okay, duit dah masuk. Daripada duit tu like 5% untuk dia punya commission. So the 95% apa dia akan buat? Dia kena transfer kepada nama individu yang diberikan oleh criminal ni. This is the catch So orang yang dia main criminal ni bagikan sebenarnya adalah orang dalam mungkin another mule. Okay, mungkin another student. Orang ni tak tahu siapa orang tu. Dia hanya akan diberikan account number ataupun kadang-kadang dia akan hantar kepada luar negara. Menggunakan beberapa channel dia, either dia akan menggunakan Swift, dia akan menggunakan MoneyGram, Western Union, Merchant Trade. Kita ada banyak company banyak money service business organizations in our country. So bila dia akan bagikan nama dengan dia punya country overseas person. So inilah sebenarnya cara-cara di mana wang daripada kegiatan haram ni sekarang dia akan melalui proses movement.
Okay, move dari satu hand to one hand di mana mereka yang terlibat individu semua tidak tahu mengenai kegiatan haram, dari mana duit itu sebenarnya datang. So dia akan finally reach out to the criminal balik. So the last person akan hantar balik duit itu kepada criminal. So untuk criminal sekarang dia sebenarnya terima TT ataupun inward money ya daripada individu, bukan dari any kegiatan haram. So students menjadi dan satulah penggunaan personal account. Kedua adalah gaji yang dia offer adalah memang begitu lumayan. Okay, so itu satu lagi selalunya bila kita tengok pekerjaan untuk student dia, untuk pelajar, gaji yang dia bagi dia kata 10,000 dalam masa 1 minggu, 5,000 dalam masa 1 minggu, ataupun 10,000 1 bulan. My dear friends, di negara ini kalau kita tengok kerja ya, is normal if you become a salaried person. Bila you graduate dia keluar, the higher salary mostly you will get 2,500 or close to 3,000 sebagai fresh graduate, right? Now, unless itu adalah sebenarnya kerja luar negara dan due to money conversion, you might be getting little bit higher. Tapi commissionnya lebih kurang 5,000, 10,000, itu satu yang pelik. Itu kita kena pay attention. So let's remember all this dua benda ni kan memang banyak contradict. Kalau any of the job advertisement kita tengok personal, using your personal bank account, itu adalah tipu. Mana-mana company pun tak akan suruh kita guna kita punya personal account untuk business purpose. Kedua, gaji yang begitu lumayan yang which we can't believe. Okay, itu memang sebab dia nak attract you so that you ambil that particular job. Tapi dia akan bagi you job title. You are a finance manager, customer manager, account manager, sales manager, macam-macam title yang dia akan bagi. Dan dia akan bagi tahu you just work from home. What you need is just a laptop and a internet, or your phone and internet. Money comes in, you just need to transfer money to the person I'm telling you. Ini semua kita kena careful bila kita tengok job advertisement. So later when you go through the job advertisement, benda-benda inilah, dua benda ini yang saya nyatakan perlu diteliti ya. When you read, be careful of those two items. So those jobs straight away you reject. Okay, don't even try to apply. Yes, straight away you reject. Itu adalah that is a very good practice, so that you don't get victimized by the criminal. Okay, alright. Ada apa-apa soalan? Hai doktor. Good morning kelas. Ada apa-apa soalan tentang ni tak? Lepas ni kita nak minta anda jawab semula soalan tu. Kalau tak faham tolong tanya. Consider yang ni kita nak buat macam pemahaman anda. Okay, so tadi dah jawab soalan tu kan. Ada kemungkinan ada beberapa kerja very atraktif, mungkin anda akan dah terima. So sekarang bila dah dengar penggunaan personal bank account, gaji yang begitu lumayan, bila anda semua baca job advertisement tu, now you will see, you should be able to see clearly job mana yang sebenarnya dalam advertisement tu ada job yang real, ada job yang memang daripada criminal. Okay, dan job-job tu bukan dibuat-buat ya, memang betul-betul criminal offered job advertisements. So kita akan tengok sama ada you boleh catch tak di mana mereka ada katakan personal account. So kalau ini dua benda you boleh catch, you become very intelligent in terms of understanding what is criminal. Okay? Okay, doktor. Alright. Ada soalan? Susah nak dapat kita punya Madam Mohana ni. Tanya sebab sekarang ni kita kan dalam pandemik, semua urusan dalam online. Jadi careful baru 2 hari lepas, makcik yang saya tahulah, macam mak angkat saya tak jauh dari sini, 12 km away. Dia punya cousin brother sendiri call daripada Switzerland. Memang dia ada cousin brother dekat Switzerland.
call, dia kata macam ni ada grant. Kalau di overseas kata grant, kalau kami cepat terpedaya sebab pensyarah dia mempunyai macam funding yang dia nak bagi untuk melakukan kajian-kajian kan. Kalau orang luar bila dia kata grant, dia tahulah macam loan, peminjam kita ambil loan macam tu. So loan tu tak payah bayar dividen semua-semua. Dua-dua orang ni, makcik dan pakcik ni adalah penjawat awam dan juga pensioner. Guru ni, guru guru yang ada masters lagi. So dia pension lah. So this makcik ni, dia nak macam, yelah sayang suami, dia nak ambil sedikit pinjaman, nak buat rumah tu kan. Jadi dia tak tanya saya. Lepas tu dia dah berbual dengan orang tu, call and then they click the link, dia hantar semua butir-butiran macam nak dapatkan pinjaman tu semua. Bila nak proses, dia tanya around like 200 something lah pound sterling, which is close to like almost 1,000, 2,500, 1,000 hingga 1,500 ringgit Malaysia. Then anggapan beliau macam kenapa benda ini tidak dibagi tahu dari awal lagi, dan dia punya cousin brother pun tak bagi tahu. Selepas itu beliau suruh anaknya cek link ni wujud atau tidak. Lepas tu bila tengok-tengok tak ada website macam tu. Jadi beliau terasalah, dia rasa macam banyak benda yang macam dia kena tipu, laki dia tak hantar duit, semua-semua tu Jadi benda-benda macam ni sering kali berlaku. Contohnya masa kita punya ceramah hari tu, scammers masuk, hack our program, and then kita tukar mode dari Zoom ke Webex. Itu merupakan satu pengalaman online yang anda dapat merasai dan dapat pengalaman sendiri Kita bukan buat-buat cerita. So banyak benda boleh berlaku. Dia bukan dalam skop macam Madam Mohana kata pekerjaan saja. Banyak skop lagi yang mungkin kita tertarik dan boleh kongsi akaun kita. Kalau ada apa-apa soalan, kita nak anda tanya. Tolong tanya. Sebab selepas ni mungkin anda tak bersama saya lagi dah lepas semester ni kan. Next semester tak dengan saya. Nanti semester depan-depan I don't know. So kalau nak tahu apa-apa, tolong tanya sekarang. Hari ni hari kelas yang terakhir. So kita recap dengan treatment. Saya nak anda faham juga. Kita orang buat kajian dalam ni. Macam mana kalau saya tidak mendidik my student? Nanti besok lusa kalau sesuatu happen to you all, macam mana orang tanya, Dr. Sarah, you tak bagi ceramah banyak tempat ni, you tak bagi ceramah ke you punya anak-anak ni, anak-anak degree ni kena sayang lebih, kan? Lufti, Najihah, you all always have so many questions. Tanyalah, jangan malu-malu. Biar kita tanya daripada kita jadi bodoh sombong. Any question? Any question? So I think a question is one thing. I think my dear friends, kalau boleh buat sharing ni dengan rakan-rakan ya anda lain. So I think boleh bantu mereka lah daripada being cheated by these criminals. Talk to as many people sebab criminal memang suka target pelajar. Okay. Dan lokasi UUM dekat dekat border, jadikan student more targeted. Okay. Memang jadi favorite sebab dekat borders naturally, bukan saja Malaysia ya, dekat borders selalunya ada banyak kegiatan keselurupan, banyak jenis barang ya akan diseludup dan banyak cash akan generate. Okay, sebenarnya kegiatan haram ni masalahnya dia akan menjana begitu banyak duit, right? Dan macam mana kita nak simpan duit? Alright, so that's why mereka akan cuba bagi kepada orang masukkan akaun dia, keluar balik, masuk akaun, keluar balik, so that dia akan nampak bukannya macam dari aktiviti seludup lah. Okay, as though dia keluar dari macam saya bankingkan money untuk Dr. Sarala. So tapi mungkin Dr. Sarala tidak tahu duit yang saya sebenarnya kreditkan tu sebenarnya adalah dari duit yang saya seludup masuk sigaret ke dadah ke apa-apa.
So inilah caranya di mana wang, we call it the black money, masuk dalam ekonomi kita. Now, my dear friends, this is the biggest impact. Bila black money comes into the country, then that's when kita akan tengok ekonomi kita akan semakin akan menurun. Sebab this is black money, this is not the legal money. Right? So black money boleh can impact the economy. It can bring down the economy, and dia boleh menyebabkan bila economy comes down, always remember harga semua naik sebab inflation is going up. So dia ada banyak kaitan. So this black money is so crucial for us to really identify it, so that dia punya chain reaction kita boleh kontrolkan. Right? So I think Dr. Sarla gave a very good real, it's not a real story but real incident. Tengok cara-cara orang boleh come up with stories in order to cheat us. So jangan jadi victim. Number one, don't become a victim of those kejahatan haram. Kedua, jangan jadi victim of money mule. Berarti bukan untuk membuat kerja haram, tetapi untuk clean up that money generated from the duit haram. So dua benda, be careful. Tapi the job advertisement always come at the cleaning process. Bukan untuk membuat kerja haram, tapi untuk clean up the money generated from the illegal activities. My dear friends, saya nak bagi tahu, mungkin anda semua memang, I think all of you got smartphone, which is currently it's nothing wrong. Dan mungkin kebanyakan anda juga akan mempunyai online banking. Alright. Now sekiranya bila kita buat transfer, kita akan dapat satu code, TAC code kan, Transaction Authorization Code. Kod ni adalah, selalunya kita akan terima SMS, dia adalah sebenarnya confidential, secret, and dia akan expire dalam masa kadang-kadang 1 minit ataupun 2 minit. So satu case, satu symptom yang currently many people use, dia kata, excuse me, sorry, saya tersilap letakkan mobile number anda sebagai number saya ya. So TAC telah salah pergi kepada nombor phone anda. Boleh tak tolong bacakan tag, sebab saya sekarang very very urgent ya, saya kena transfer money to my friend. Ini adalah perkara tidak betul dan dia tak akan berlaku sedemikian. Okay, my dear friends, phone number, kalau dia akan hantarkan tag, sebenarnya orang tu kena pergi kepada ATM, masukkan ATM card, dia kena register dia punya mobile number. Barulah mobile number itu akan jadi, and bila dia register, dia akan terima satu OTP, one time PIN. Okay, so there is no such thing orang silap letakkan phone number dan TAC itu datang kepada anda. So the moment you bagi TAC, trust me, they will take out all the money from your account. Okay, they are transferring money from your account sebenarnya. Okay, itu satu benda kena jaga. Nombor dua, bila orang panggil tanyakan, ini saya dari bank, kita nak reset password, kita ada satu offer baru, boleh tak you klik link ini dan masukkan you punya details. You tak payah bagi tahu saya apa-apa information, you masukkan details dan lepas tu dia akan bawa you kepada beberapa page. Sebenarnya itu website bukan dari bank. Itu adalah dia punya own, sebab dia nak tahu apa you punya username dan password. So that's called phishing. So also jangan terpedaya untuk benda-benda tu ya. So dan kalau anda ada nampak satu hari ada wang 1 million ya masuk, ataupun just say even 10,000 tiba-tiba ada masuk dalam you punya account, very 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 high chances anda akan ada orang akan panggil anda, menyatakan sorry ya, saya tersilap masukkan duit dalam you punya account, boleh tak hantarkan balik kepada saya. Ini adalah saya punya account number. My dear students, ada genuine dia. Bukan saya kata semua tu adalah ada genuine dia. Tapi 99.99 itu adalah tipu. Okay, apa yang kena kita buat adalah pergi kepada bank anda dulu. Okay, nyatakan saya tidak tahu duit ni dan saya tidak tahu orang yang panggil saya. Inilah orang yang panggil, katakan dia telah masukkan duit ni. So, serahkan duit ni, kita serahkan balik kepada bank. Dan bank akan handlekan the funds for you. Declarekan money itu bukan your money. Sebab
tomorrow bila orang trace kegiatan haram tu, mereka akan tengok, wang tu sebenarnya masuk dalam akaun ni. Alright? So ini adalah penting ya. Ramai orang tidak tahu bila dapat tiba-tiba wang masuk, kita pun ambil happily use. Kadang-kadang orang tak akan kita use. Tapi jangan lupa, if it is not your money, please go and tell the bank this is not my money. Ask them who credited. Siapa yang masukkan duit tu. Okay, then give it back to the bank. Tell them if anybody calls, give it. All right, or else you handle it. It's not my money. Once you have done this right, tomorrow got any issues. Just say police is tracing the illegal activities. You won't get into any trouble. Okay, so my dear friends, you're going to be very careful when it comes to this kind of banking activities. Okay, so that you end of the day you don't get into any trouble. Okay. So I think there's no more question for you all, and I think Doctor, they'll be filling up they click the link and they're doing the filling up now, Doctor. Again. Right. Yeah. Okay. So right after this they'll start filling up lah. Alright, okay. So kelas, lepas saya dah tamatkan, tolong isi balik link tadi sekali lagi. Setakat ni yang belum isi 29 orang dah isi 29 orang, 6 orang lagi belum isi. Jadi yang dah isi ataupun yang tak isi, isi sekali lagi Boleh? Are you all with us?